King hari buka tu? Kalau hari bung tu? Kini buka tu sari? Anshi dah buka lemah ngapur ni? Caksa kau rasa? Caksa kau rasa ni ku? Wah, ada kau video ni dari mana? Aspen tu bikin buka lego? Dua biar ni, caksa kau ni, upgrade kau ni, caksa ke ek nomor tu, bandar, bandar, yo bandar. Ya, yo abang orang dah. Esok bung ni bandar le. Piki a, yo abang orang dah. Ahai, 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 ahai. Apa tu le? Semua mati atau kotoran? Negis, negis. Ini apa guna nama ramai tu? Utau bin tu kan? Hei, apa yang ni?